Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmadullaha ta'ala wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله walau karihal kafirun walau karihal musyrikun walau karihal munafikun sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajmain. Muslimin muslimat rahimakumullah, setinggi-tinggi syukur dirafakkan kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala dengan taufik serta hidayah dan inayahnya, insyaallah Allah ridhakan kita berada di dalam majlis Riyadul Jannah ini, dan insyaallah kita menjadi orang-orang yang bertakwa, melaksanakan segala perintah, meninggalkan segala tegah. InsyaAllah mudah-mudahan segala amal diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala bagi bekalan hidup bertemu di hari akhirat, insyaallah dengan rahmat Allah dan syafaat daripada Rasulullah. InsyaAllah kita dilayakkan untuk surga Allah Subhanahu wa ta'ala, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Muslimin muslimat rahimakumullah, sesungguhnya pada akhir-akhir zaman ini bahawa sesungguhnya orang-orang Islam begitu tercabar dengan apa? Dengan akidah yang ada di dalam diri kita, yaitu akidah Ahli sunnah wal jamaah. Ahli sunnah wal jamaah. Aliran apa? Aliran al-Asy'ariyah dan al-Maturidiyah. Lalu kita diingatkan oleh imam di sana di atas khutbah, apabila doa akhir khutbah yang kedua itu, maka kita akan terdengar nasihat daripada imam, bahawa sesungguhnya kita berada di dalam aliran ahli sunnah wal jamaah, aliran al-Asy'ariyah dan al-Maturidiyah. Sesungguhnya sebenarnya apakah iman yang ada di dalam dada kita yang tersimpan, yang tersemat, yang telah diisbatkan oleh setiap orang Islam, bahawa sesungguhnya aliran al-Asy'ariyah itu siapa, al-Maturidiyah itu siapa gitu. Maka kita nak kenal guru kita, guru apa? Guru akidah, guru tauhid yang mana ianya itu adalah guru yang mencatat, yang menulis, yang menyusun akidah-akidah yang begitu mudah untuk kita pahami, untuk kita yakin dan beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Di dalam risalah Tauhid darjah 6 yang kita baca, kalau sekiranya kita masih bertemulah dengan risalah Tauhid itu, maka kita masih ingat, maka yang dinamakan al-Asy'ariyah itu adalah Imam Abu Musa al-Asy'ari, nama dia. Imam Abu Musa al-Asy'ari, sebab itu dia al-Asy'ariyah dia. Dan yang kedua yaitu al-Maturidiyah itu di dalam kitab Tauhid, di sana risalah Tauhid disebut Imam Abu Mansur al-Maturidi. Jadi kita kenallah bahawa al-Asy'ariyah yang disebut dekat khutbah itu sesungguhnya itulah tadi Imam Abu Musa
Al-Asy'ari dan Al-Maturidiyah itu Imam Abu Mansur Al-Maturidi. Mereka inilah yang menukil, mencatat serta memberikan kemudahan kepada umat Islam yang ahli sunnah di dalam fahaman ahli sunnah wal jamaah. Dan sesungguhnya iman yang terpendam, yang kita simpan, yang kita isbat di dalam hati kita, maka ada 3 jenis akidah, 3 jenis iman ya yang kita simpan di dalam akidah ahli sunnah wal jamaah itu. Pertama sekali adalah iman asma'u wa sifat. Iman asma'u wa sifat. Asma'u wa sifat itu, asma itu adalah nama-nama Allah. Sifat maknanya sifat-sifat Allah. Kerana apa dinamakan asma'u wa sifat? Kerana segala sifat-sifat Allah itu, segala nama Allah adalah sifat-sifat Allah. Ya. Berapa banyak nama-nama Allah yang tercatat di dalam Al-Quran, ya, maka di sana ulama-ulama telah menukilkan bahawa sesungguhnya ada 99 nama Allah ya, yang tercatat. Orang alim kata, cuba tengok tapak tangan kamu, di sebelah kiri itu ada 81 ke 18? Oh, di sana 81. Di sebelah kiri kita itu bahasa Arab, Pak. Itu tulisan Arab. Kalau kita lihat dekat bilangan-bilangan angka Arab, maka yang V mengkurup, kata orang Jawa. V mengkurup, ya, maka itu 8. Dan yang garis sebelahnya itu yaitu 1. Jadi itu 81. Betul ya, Pak? Ya? Macamnya betul. Yang sebelah kanan cuba boleh kita tengok. Begitu juga ada 1 dan garisan, ada V yang mengkurup juga. Maka 1 di sebelah depan, mengkurupnya di sebelah belakangnya, maka 18. Kok ditegakkan ke atas, bawahnya dicantumkan, maka kata 99. Maka tercatatlah di situ. Itu orang alim cakap. Dalam Quran dia tak cakap macam itu, tak cakap. Orang alim tengok, iki kok 18 ya. Dia tengok, iki kok 80 sitok. Jadi bila dicampur sangang puluh songo, Pak. Ya Allah. Jadi segala sifat-sifat Allah, segala nama Allah itu adalah sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Walau bagaimanapun kalau ditanyain di dalam kitab tauhid, kita kok suruh beriman serta yakin bahawa tauhid yang kita belajar daripada darjah 1, maka dia kata Allah sifatnya ada 20, dia kata. Ya, daripada wujud sampai kaunuhu mutakalliman ada 20, Pak, 20. Maka itulah yang wajib diketahui satu persatu oleh orang Islam yang beriman kepada Allah. Tetapi sebenarnya sifat Allah itu tiada terhingga banyaknya. Wisura karuan okai, kata orang Jawa macam itulah, Pak. Wisura karuan okai. Tapi macam mana kalau nak tahu sebanyak-banyak itu, senang aja orang alim kata bahawa sesungguhnya segala sifat kesempurnaan itu adalah sifat Allah Subhanahu wa taala. Tetapi ditulis itulah di dalam kitab tu ditulis bahawa sifat Allah itu yang wajib tiada terhingga banyaknya, yaitu segala sifat kesempurnaan yang layak bagi Allah Subhanahu wa taala. Kerana sifat yang sempurna itu hanya layak kepada Allah Subhanahu wa taala, gitu ya. Jadi apabila kita diajar lagi daripada darjah 3, darjah 4, darjah 5, darjah 6, maka adalah bagian-bagian sifat yang 20. Sifat 20 kata orang Jawa, sifat 20 itu maka dibagi kepada 4 kumpulan atau 4 bagian. Kumpulan yang pertama dinamakan sifat nafsiyah.
Kumpulan yang kedua disebut sifat salbiyah. Gitu. Nama salbiyah itu nama orang itu Ustaz. Dia betul lah. Dan sifat yang ketiga, kumpulan sifat yang ketiga iaitu ma'ani, dan yang keempat iaitu ma'nawiyah. Jadi nafsiyah, salbiyah, ma'ani, ma'nawiyah, macam itu. Sifat nafsiyah itu dia punya sifat cuma satu aja. Sitok orang yang liane. Orang Jawa cakap macam itu. Yaitu sifatnya ialah wujud. Gitu. Wujud itu adalah satu aja untuk nafsiyah. Maknanya diri Allah Subhanahu Wa Taala itu gursitok. Jadi wujud Allah itu satu aja. Bagian sifat nafsiyah itu satu aja. Nafsiyah itu mana nafsi? Nafsi pada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang salbiyahnya itu ada 5. Ada 5. Apa itu? Yaitu qidam, baqa, mukhalafatuhu lil khawadis, qiyamuhu bi nafsihi wahdaniyah. Apa? Ya bang? Betul ya? Macam ada orang nak ngaruh-ngaruhi tadi. Bukan Pak ya? Bukan. Ya, salbiyah dia punya bagian sifatnya ada 5 daripada apa Pak? Qidam, baqa, mukhalafatuhu lil qawadis, qiyamuhu bi nafsi wahdaniyat. Apakah tugas-tugas yang dinamakan sifat salbiyah itu? Yaitu tugasnya adalah menafikan sifat yang tiada layak dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu. Contohnya satu sifat apa tadi yang mula-mula yang salbiyah punya bagian? Sifat qidam. Qidam itu maknanya sedia. Sedia itu dalam bahasa Melayu di dalam keterangan orang alim bahawa sedia itu maknanya tiada awal, tiada akhir. Ya, tidak ada awalnya wujudnya Allah itu dan tidak akhirnya. Maknanya Allah sedia ada dan kekal sampai bila-bila. Itu namanya qidam. Qidam. Qidam itu ada orang Jawa cakap ada kuih di dalam hari raya. Ini cerita kuih pula. Apalah Ustaz ni? Cerita kuih pula. Ada saya tu untuk beranjak juga, ada satu orang datang ke rumah, Ustaz, ini orang Jawa cakap kuih apa Ustaz? Ya, dia kata inilah dinamakan kuih wal awalu wal akhiru. Saya pun terperanjat Pak, dah ini kok dalil sifat qidam. Wal awalu wal akhiru, dialah yang mula tiada permulaan dan yang akhir tiada kesudahan. Loh, apa Pak dalilnya ni? Wal awalu wal akhiru. Kuih apa Pak agak-agak yang abang tuan-tuan ingat? Apa kuih yang disebut orang Jawa? Wal awalu wal akhiru. Ada yang boleh jawab? 10 sen saya kasih. Rupanya Pak bila ditunjuk Pak, inilah kuihnya. Sekali saya tengok lah kok kuih bakar lah Pak. Kuih bakar. Apa ke kok disenang ni wal awalu wal akhiru. Rupanya kuih bakar ni Pak dia punya cerita. Apabila sampai kepada nak hari raya, kuih bakar inilah yang pertama-tama sekali dibuat oleh mak bapak kita. Apa ya tak? Apa ya tak? Ngangguk. Ada yang ngangguk Pak. Laqad wal akhiru, dan dialah kuih yang masih kekal. Semua kuih dah habis, dah jamuran, dah apa maka kuih bakar itu lah kok masih nak setahun masih ada lagi. Lepas itu disebutkan kuih wal awal wal akhiru. Ialah kalau ikut kita punya kuih apa? Jenang kata orang Jawa. Jenang. Wah, bungkus upih mangkreng tenanan ning golek upih sing apik-apik. Seminggu jamuran. Atos kaya watu lho Pak. Limbagi balang anjing jengking Pak anjingnya. Tenan apa ora Pak ceritane? Oh. Tetapi hari ini Pak, kalau kita tengok
Apa ni? Dudul. Yang namanya jenang itu lempuk ngasa setahun. Siap timpung kursi cilik-cilik ngono wong, tapi lempuk ngasa setahun. Wong bien dia kursi tok dia punya apa pak? Dia punya menunya menu dia punya menu dia itu. Jadi oleh gitu maka jadinya macam batu. Seminggu aja memang dah keras. Sebab dia menggunakan apa? Menggunakan gula pasir tok orang nak campuran lian. Ya ya, kalau bapa ndale senyum mai lopo yo tombian gawe jenang lah kok gula pasir tok. Tantan mesti mata ada lepok ni gula pasir wis sak kilo pirang-pirang sekilo pulut setengah kilo gula pasir. Lawang sekilo pulut setengah kilo gula pasir pak. Lah nek 10 kilo 5 kilo. Nek 20 kilo pulute 10 kilo gula nek wis gula pasir tok ronong liyane. Santene piro? Santene nek 10 sak kilo kuwi 2 biji dia punya klopo. Nek 10 20, nek 20 kilo 40 pak dia punya. Santen klopone mesti klopo sing wis garing sabute. Wah, ya, ataupun kelompok kemerangkang apa kau nak? Kelompok kemerangkang lah. Jadi begitulah pak ya. Rupanya pak, wong gay. Rupanya kita tak tahu. Apabila kita tahu pak rupanya lah gula pasir tolak tepi. Gantinya gula apa pak? Gula batu. Dengan gula apa? Gula apa pak? Alah, yang dipanjat pokoknya tu pak. Oh, gula kabung, piongnya. Jadi ada kelopo memang mangkren lah kelopo. Gula batu, gula kabung, gula pasir wis ora main. Memang pak dia punya jenangnya lampu sebulan. Oh, ora kok jamuran, ora. Empuk wis teko mes tahun juga. Pak lain kali gawe jenang aja gula pasir tok. Muslimin muslimat rahimakumullah. Jadi itu contoh. Wah, tiba itu tadi ada wal awalu wal akhiru. Inilah kue yang pertama dibuat oleh ibu bapa kita dan dialah yang terakhir dia punya kekalnya sampai hampir kepada raya masih ada lagi. Ya Allah ya Rabbi. Bakarnya pakai apa, Pak? Pakai sabut kelapa. Ya. Sabutnya kita neng dur tutup mono, dia cetake digeletak-letak anu. Pula dia punya time-nya tu dia reti tu. Oh ini dah masak. Oh angkat masak tumplek isa ni meneh. Dia cetake macam itu. Walah la ilaha illallah. Sampai sekarang Pak, peminat daripada orang bian mesti dia kirim kepada anak cucunya kok tukokne mak anu kue apa Pak? Kue bakar. Kue bakar ada dua macam. Sekarang dia kue bakar yang pure punya, maknanya yang dengan kelapa santan. Oh itu. Allahu Akbar. Muslimin muslimat rahimakumullah. Itu tadi sifat kidam, maknanya sedia, yang mana Allah Subhanahu wa taala itu sedia sebelum apa-apa ada. Dan yang akhir tiadalah ia binasa. Jadi kidam menafikan Allah ada permulaan dan ada kesudahan. Baqa tadi yang kedua, baqa kekal tadi menafikan Allah itu berkesudahan. Ya Pak ya. Di baqa. Lepas itu mukhalafatu lil hawadis itu maknanya tiada serupa Allah dengan segala makhluk. Laisa kamitslihi syai'. Maknanya tak ada sesuatu yang menyerupai Allah Subhanahu wa taala. Walau macam mana pun, walaupun di dalam Al-Quran itu dalam hadis atau mengatakan yadullahi ma'al jamaah, maknanya tangan Allah itu bersama-sama dengan jamaah. Orang kumpul macam ini adalah di dalam pemberian tangan di tangan Allah Subhanahu wa taala. Tapi tangan Allah tu macam mana Pak? Kita maknanya kita kena
alimhu wa alimna ta'wil. Ta'wil kepada Allah Subhanahu wa taala itu maknanya yang layak bagi Allah Subhanahu wa taala. Yang mana tepuk tangan bukanlah macam tangan yang ada malu. Baik itu mereka-mereka yang memahamkan bahawa Allah itu punya tangan, maka di patungnya ditaruh tangan, banyak tangan. Ya, ini tangan tino Senin, tangan tino Selasa, tangan tino Rebu, macam-macam. Ini tangan yang kasih beras, ini tangan yang kasih gula, ini kita macam tangannya sampai daripada ngisor dengkul ngasek teko bahu. Jadi tangannya kok banyak Tuhan itu. Itu pahaman dia, Pak. Tetapi pahaman kita yang bawa Allah Subhanahu wa taala tangan, maknanya Allah Maha Pemurah dengan pemberiannya melalui Allah Subhanahu wa taala. Itu. Baka mukhalafatul lil khawadith qiyamu ta'ala bi nafsi wahdaniyah. Qiyamu ta'ala bi nafsi maknanya Allah berdiri dengan sendirinya, tidak perlu tempat berdiri, tidak perlu tempat duduk, di mana dia berada. Wallahu a'lam bishawab. Sebab itulah maka kita hanya faham bahawa Allah itu di tempat yang mulia. Nabinya di Isra Mi'rajkan, Pak. Nabinya di Isra Mi'rajkan. Di dalam Al-Quran cuma cakap gitu ajalah. Subhanallazi asra bihamdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa allazi barakna Aulahu linuriyahu min ayatina innahu huwasyami'ul basir. Cuma macam itu aja. Bila mana itu perjalanan Isra daripada Makkah ke Madinah. Perjalanan naiknya itu maka diceritakan daripada langit pertama dok buka pintu langit pertama. Ya, lepas itu langit yang kedua, sampai yang ketujuh. Maka masih munggah lagi, kata orang Jawa. Masih dinaikkan lagi. Nabi dibawa oleh segumpal awan sampai kepada mana yang tak tahu. Nabi pun tak tahu di mana. Cuma di dalam sirahnya Sidratil Muntaha, maknanya tempat yang berhentinya Nabi itu. Berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala itu. Ya, lepas itu kita qiyamu bi nafsi tadi. Lepas itu wahdaniyat. Wahdaniyat itu yaitu Allah itu setunggal. Qul huwallahu ahad. Allah itu jadi di situ namanya bahawa sesungguhnya menafikan bahawa Allah itu berbilang-bilang. Ya, kita yakin bahawa Allah itu Maha Esa. Qul huwallahu ahad. Muslimin muslimat rahimakumullah. Bagian yang ketiga tadi dinamakan sifat ma'ani, Pak. Ya, Pak. Ma'ani kan ya? Ma'ani, kumpulan ma'ani. Ma'ani ini dia punya sifatnya ada 7. Daripada kudrah, iradah, ilmu, khayat, sama, basar, kalam. 7. Kudrah, iradah, ilmu, khayat, sama, basar, kalam. Ya. Daripada 7 ini maka ada satu sifat. Daripada 7 sifat ini maka semuanya ada 6 sifat yang menakluki yang lain-lain. Maknanya dia menakluki sifat dia kepada yang lain-lain. Contohnya kudrah Allah Subhanahu wa taala itu, kuasa Allah Subhanahu wa taala itu yang sempurna kekuasaannya. Maknanya menjadikan langit, menjadikan bulan, bintang dan lain-lain. Sebab itulah maka sifat-sifat yang iman yang ada di dalam ahli sunnah wal jamaah itu maka ada 3 sebenarnya. Satu iaitu asma'u wa sifat. Yang kedua sifat nama apa? Ar-rububiyah. Gitu. Ar-rububiyah. Ar-rububiyah itu apa maksudnya? Ar-rububiyah itu maksudnya adalah Tuhan Maha Pencipta. Segala apa yang ada di atas langit, di dalam bumi, di atas bumi, di dalam langit, maka adalah semuanya Allah Subhanahu wa taala yang mencipta.
daripada sebesar-besar kejadian, yaitu matahari, bulan, bintang, bumi, langit. Ya Pak, maka semuanya dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita baca di dalam Fatihah, alhamdulillahi rabbil alamin, dalam otak kita, dalam dada kita, di dalam iman kita, bahawa segala puji bagi Allah yang mentadbir sekalian alam. Sama ada alam yang terbesar sehinggalah alam yang sekecil-kecil kejadian. Yang paling kecil apa Pak di dalam kejadian Allah Subhanahu wa taala? Semut, kuman. Dalam kitab disebut yang paling kecil kejadian, yang paling halus kejadian Allah Ta'ala jadikan adalah molekul. Itu di dalam bahasa apa saya pun tak tahu. Tetapi disebut oleh ahli sains ialah apa Pak? Alah lupa pula yang cakap. Atom. Atom. Itu yang paling halus. Loh, atom kok boleh dijadikan bom macam mana? Contoh, itu cuma disebut aja. Jadi segalanya, bukan Allah Subhanahu wa taala itu hanya menjadikan, tetapi di situ Allah yang mentadbir. Segala puji bagi Allah yang mentadbir sekalian alam. Setelah dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka Allah tadbir. Apa itu tadbir? Yaitu menentukan apa peranan matahari contohnya. Kalau kita tengok bumi pada hari ini, macamnya bumi itu nongkrong meneng aja Pak. Ya Pak ya, yang berjalan kita tengok lakok matahari, timbulnya di timur, masuk di barat. Setiap hari macam itu. Pagi-pagi pukul 7 dia timbul, ngeng, naik masa tengah-tengah, pukul 12.30 mangkreng neng tengah-tengah langit. Lawes pukul 2, pukul 4, pukul 5, pukul 6, pukul 6.30 pitu melebu pula maring barat. Itu yang kita lihat dengan mata Pak. Betul Pak? Betul Pak ya, betul. Yang pelik lagi adalah bulan Pak. Bulan ini yang kita paling pelik. Bila bulan awal, katakanlah 1 hari bulan apa Pak? 1 bulan Zulhijjah contoh. Ini berbulan ni. Lah kong cili wis ora ketara Pak. Wong arep ndelok tanggal pisan itu aja dia punya pening Pak. Tanggal pisan len delok nang di nang belah kono apa nang belah kono apa ya. Lah rupane len delok nang belah kono. Apa yang delok ada. Payah sebenarnya nak nengok dengan mata biasa untuk melihat anak bulan atau disebut hilal. Sebab itu di dalam bulan Ramadan nak menentukan Ramadan itu, nak menentukan Aidil Fitri, nak menentukan Aidil Adha. Ya, Aidil Fitri dengan Aidil Adha ini dia punya penentuan anak bulannya sangat jauh bedanya. Kerana apa? Kerana nak menentukan Aidil Fitri itu, yaitu kita melihat bahawa anak bulan Syawal. Anak bulan Syawal betul-betul anak bulan nombor 1 betul-betul. Ya baik. Tetapi nak raya haji, dia tengok tanggal pisan, tapi badannya tanggal 10. Betul tak ya? Betul apa orang betul? Ya. Ya. 10 hari bulan. 10 ya betul Pak ya. 10 hari bulan Zulhijjah Pak ya. Raya. Ya Allah, macam itu. Jadi beza. Tetapi nak menentukan, melihat bahawa awal bulan Ramadan, maka sampai di teropong. Teropongnya bukan sidik Pak. 1 negeri teropongnya 5 Pak. Kalau 14 negeri berapa teropong Pak? 40 5 kali 5.
14 negeri ia diteropong. Oh, kaya kuwi pun masya-Allah. Sik bingung meneh le arep menentukan. Oh, kata ini belum boleh lagi, ini belum boleh lagi payah. Jadi alhamdulillah, maka itulah kisahnya ya di dalam pentadbiran Allah kata mentadbir selain daripada dia menjadikan, maka dia mentadbir. Nah, ya, itu bulan dan matahari, belum bintang, belum yang bumi kalau kita lihat. Tetapi bila mana kita tengok di dalam kajian sains, sebenarnya yang berjalan bukan matahari katanya. Ya Pak ya, bulan matahari. Yang jalan siapa Pak? Yang jalan bumi. Bumi itu pusing macam tu. Lah kok kita orang munyer Pak ndase. Kok orang ketara bumi musing. Ya Pak. Oh, itu kabeh kersane Allah. Kersane Gusti Allah. Allah yang mentadbir macam itu. Kok ada orang naik ke bulan. Oh, Pak. Kita kok ada cerita sampai sekarang ini masih lagi orang naik ke bulan. Dan orang Melayu yang naik ke bulan pun memang dah ada. Siapa Pak namanya Pak? Iya. Itu saya pun lupa nama dia. Bila saya lupa, saya tak ingat. Ya Pak ya. Namanya memang popular tapi orang pernah teling-eling. Yang eling Neil Armstrong. Sebab apa kita dia ingat? Sebab dia apabila turun ke bumi, maka dia asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Pak ya. Bukan senang katanya kapal nak menembusi masuk kepada ruang atas tu. Rupanya ada. Itulah yang dikatakan kata apa dia langit bumi. Ya, nak masuk melepasi langit bumi itu ngeden Pak kata orang Jawa. Dia punya roketnya. Kok orang siap kekuatannya meletup dekat situ. Wah, ya Pak. Itu dia punya kisahnya. Dan kisah-kisah yang di atas langit itu ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia punya kesan bulan dibelah oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan mukjizatnya. Dan apabila dia sampai dekat bulan, lah kok dia mendengar azan. Oh, inilah kok nyanyi dekat orang sembahyang Islam punya. Kalau begitu dekat langit penuh orang Islam. Oh, Masya Allah. Ya betul lah wong langit itu isinya malaikat. Itu bukan dekat langit lah. Sebenarnya jauh lagi daripada langit. Nak menuju kepada langit itu jauh lagi. Bulan itu di bawahnya aja gitu. Tapi bulan itu goceannya apa Pak? Adakah di tali, ada ikat oleh Allah, taruh tali dengan digantung dekat langit? Enggak ada Pak, enggak ada. Macamlah kita melihat apa Pak? Langit Pak. Sak keden-keden langit. Ya, orono tiang. Orono tiang. Itu adalah semuanya adalah urusan Allah Subhanahu wa taala. Apa yang dikehendaki dengan kekuasaannya maka jadilah ya. Innama amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Apabila Allah mengkehendaki sesuatu dengan ilmunya dan dengan kudrahnya, maka Allah cakap kowe dadi koyo ngene, dia terus jadi dia. Kun fayakun. Ya, jadi insyaallah iman kita sekarang kena ada di dalam iman yang sebenar. Yakin takwil Allah Subhanahu wa taala itu tidak ada yang serupa dengan segala makhluknya Pak ya. Jadi daripada 7 sifat yang ada di dalam ma'ani tadi, maknanya ada 6 sifat yang disebutkan yang ada takluknya. Takluknya itu maknanya dia menggunakan sifat itu
sama ada nak menjadikan atau nak mentiadakan, maka ada di dalam sifat tu. Contohnya satu sifat kudrah. Ya, sifat kudrah itu Allah yang Maha Kuasa tadi itulah. Yang mana kita faham bahawa sesungguhnya segala apa yang Allah kehendaki, Allah berkuasa dengan sepenuh-penuhnya kuasa yang mutlak. Sama ada nak jadikan yang sebesar-besar makhluk seperti matahari, bulan, bintang, langit dan bumi, maka kita telah tercelik mata kita melihat rupanya segala bala ini adalah ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi ar-rububiyah itu iman yang kedua tadi, maknanya itu Allah Maha Pencipta, bang. Sama ada masuk sebesar-besar makhluk dan yang sekecil-kecil makhluk. Rayap, Pak. Rayap banyak ya, rayap. Rayap itu apa, Pak? Rayap itu semut yang ada dekat, yang buat gunung pula. Buat bukit dekat tanah itu. Oh, Masya Allah, itu rayap. Ya. Kemudian semut, kemudian kuman. Kuman itu payah nak ditengok juga kecuali dengan pembesar mikro, pembesar. Oh, ini ada kuman. Itu sekecil-kecil itu. Ya. Maka semuanya itu adalah ciptaan Allah dan Allah mentadbir segala apa yang dicipta. Itu. Jadi alhamdulillah, maka dengan sifat iradahnya, maknanya kena kehendak Allah, dengan kuasanya, dengan kehendak Allah, kemudian dan ilmunya, maknanya ilmu Allah itu sebagaimana banyaknya kesempurnaan ilmu Allah yang dibandingkan dengan ilmu yang ada di dalam manusia yang Allah Ta'ala bagi. Maknanya ilmu yang ada di dalam dunia ini dibandingkan dengan ilmu Allah seperti sak tetes banyu bersamaan dengan dalam lautan yang ada. Tetes, tes itulah netes itu, yang netes itu ilmu yang ada dipunyai oleh manusia atau oleh makhluk yang namanya manusia. Jadi dibandingkan dengan ilmu Allah, maka jauh sangat, sebab ilmu manusia tidak sempurna. Ya, Pak. Qudrah, iradah, ilmu, hayat. Hayat ini dia tidak ada ta'alluqnya. Kecuali apa dia punya tugasnya, ia menjadi syarat adanya, hidupnya, fungsinya sifat-sifat yang lain tadi. Hayat itu menjadi syarat berfungsinya sifat-sifat tadi daripada qudrah, iradah, ilmu, sama, basar dan kalam. Itu dia punya hayat, itu menjadi syarat berfungsinya. Kok enggak ada hayat lah, ya surah apa-apa. Banyak ilmu macam mana sekalipun, ya, banyak dia punya idea sekalipun, kok nyawanya orang neng, oh wis ora kangge apa-apa. Sebab itulah maka hayat itu menjadi syarat kepada sifat-sifat ma'ani yang lain. Hanya ada pada Allah itu yang dinamakan hidup hayat. Mana hayat? Jangan ditaruh sabdu, Pak. Kalau hayat, wah payah. Kalau taruh sabdu jadi apa, Pak? Kita hayat, mana hayah, hidup, tak ada sabdu. Kalau hayat, apa, Pak? Ulah, Pak, maknanya. Cuma jauh betul maknanya. Taruh sabdu hayat, maknanya jadinya bahasa Arabnya ular. Bang, itulah lebih kurangnya orang. Kita sikit-sikit tahu, banyak tak pandai. Jadi kita sebut hayat aja, jangan main hayat. Oh, wong nyanyi kok hayat, dan sebut hayat tu hayat panjang-panjang. Allah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Maulana, ya Karim. Sama maknanya mendengar Allah Ta'ala, basar maknanya melihat Allah Ta'ala, kalam artinya berkata-kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kata-kata Allah Subhanahu wa Ta'ala telah dinukil oleh Nabi melalui sahabat-sahabat
maka dinamakan mushaf. Dan Al-Quran yang kita baca itu adalah kalamullah. Sebab itu bergaduh-gaduh antara manusia orang-orang alim mengatakan bahawa Al-Quran itu hadis, makna Al-Quran itu adalah baru. Tetapi ulama yang lain mengatakan Al-Quran adalah qadim. Qadim maknanya qadim. Kadim tadi sedia ada. Memang kata-kata Allah itu. Sebab apa dinamakan hadis, ada dalilnya. Oh, ini yang dilihat, ini yang ditulis, yang dibuat oleh manusia. Tetapi hakikatnya adalah ia qadim. Qadim itu maknanya semula jadi daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita ambil yang senanglah. Oh, ini segala catatan kalamullah adalah qadim. Yang tulisannya, yang kertasnya, yang apanya itu nak disebut hadis, ya hadislah. Sebab dia ada dua di situ di antara qadim dan hadis. Bila disebut macam ni, ini manusia yang buat Quran. Tetapi catatan tulisan yang ada maknanya adalah qadim. Begitu. Sama mendengar Allah Subhanahu Wa Taala. Kok jangan kita nak berdalih. Sesungguhnya apa yang ada di dalam diri manusia, segala apa yang diniatkan di dalam hati manusia, Allah mendengar dan Allah tahu. Gitu. Sebab itulah maka nak sembahyang, maka kena aku sembahyang. Nak fardu apa? Fardu maghrib ke, fardu isyak ke, maka kita lebih faham apa yang diarahkan oleh Nabi berkaitan dengan SOP di dalam solat dan segala amal yang ada di dalam dunia. Maka innamal a'malu binniyat. Maka innallaha la yanzuru ila suwarikum wa innama yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Allah yang pandang, maka dipandang pada segala amal dan niat. Jadi setiap amal mesti ada niat. Itu. Jadi nak sembahyang, niatnya nak sembahyang. Nak makan, niatnya nak makan. Tapi kita kok orang pernah saja aku makan nasi berlaukkan ayam panggang. Kok orang ngono pula. Lah kok kur bismillah kadang lupa. Wa ala barakatillah lagi lupa. Allahumma barik lana lu. Kadang-kadang baca, kadang-kadang tak. Wis tisuyos dipuluk ngono wae lah. Enak banget iki. Asam pedas contoh. Lali arep maca donga. Ada lali, Pak? Nek aku pun nek lali ora eling. Dadi ini memang ora salah wong lali. Sembayang lali pun ora dadi tak jadi salah. Boleh diingatkan, dia ingat. Kalau tak ada yang mengingatkan, biarlah dia teruskan. Allahu Akbar. Bang, kenapa Bang? Nak azan dulu Bang ya. Okey, insya-Allah kita tunggu azan dulu. Kenapa? Kurang waktu. 1 minit. Insya-Allah, barakallahu amin. Nanti kita sambung lagi. Muslimin muslimat rahimakumullah, insyaallah kita sambung sedikit untuk menunggu waktu isya, maka kita sambung lagi. Muslimin muslimat rahimakumullah. Tadi sampai kepada sifat syamak, mendengar Allah Subhanahu wa taala, basar melihat Allah Subhanahu wa taala, dan kalam berkata-kata Allah Subhanahu wa taala. Wa kallamallahu Musa taklima. Banyak lagi lah bahawa tak tahu macam mana kehendak Allah Subhanahu wa taala
bahawa Allah Ta'ala berkata tadi di dalam kalimah-kalimah yang tercatat di dalam Al-Quran itu adalah pahaman daripada apa yang dikatakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi di dalam Al-Quran itu maknanya kita kalau baca gitu tak jelas. Contohnya Allah perintah kepada kita solat, aqimus solah, maknanya dirikanlah olehmu akan sembahyang. Maka kita pun kalau sekiranya tidak diajar oleh Nabi, maka kita tak tahu. Dan Nabi diajar oleh malaikat Jibril, dan ahli sunnah wal jamaah, bila mana kita ahli sunnah itu siapa, wal jamaah itu apa, kenapa kok disebut ahli sunnah, kenapa disebut wal jamaah, tapi bila kita sebut terus saja ahli sunnah wal jamaah. Sebenarnya dua perkataan itu ada jauh beza. Pertama sekali disebut ahli sunnah. Ahli sunnah itu adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tok kiambae mawon. Orang Jawa cakap. Diri saja. Nama yang namanya ahli sunnah itu di zaman kita ni Nabi Muhammad, maka Nabi Muhammad itu disebut ahli sunnah. Maknanya segala percakapan dia menjadi segala ikutan kepada umatnya. Dan segala perbuatan dia juga maka adalah perbuatan yang wajib diikuti, yang perlu. Bukan semuanya. Ada di antaranya yang sunnahnya tidak boleh diikut. Macam Nabi tinggal sekolah, tidak belajar tulis, tak belajar baca. Maka kita, kenapa kok orang sekolah? Nabinya orang sekolah, kok ikut sunnah Rasulullah. Subhanallah. Pengsan kita. Kita bukan macam Nabi. Nabi itu kan semuanya maklumat je diberi oleh Allah. Bukan dibuat oleh Nabi itu kecuali adalah diarahkan oleh Allah. Melalui Jibril atau melalui dia punya sunnahnya. Jadi itu semuanya disebut ahli sunnah. Ahli wal jamaah itu siapa? Gitu. Wal jamaah itu maknanya orang ramai yang mengikut segala ajaran Rasulullah. Itu wal jamaah. Sampailah kepada sekarang kita ini adalah disebut wal jamaah. Jadi ahli sunnah itu Nabi, wal jamaah itu segala pengikut-pengikut Nabi. Maka oleh kerana Nabi itu diikuti oleh jamaah yang ramai, maka kita telah pun diarahkan supaya segala kita punya amal itu yang mudah diikuti, iaitu kita berpandukan kepada Imam Syafi'i kita. Kalau yang dia punya tadi akidahnya Al-Asy'ariyah, Al-Maturidiyah, dan daripada segi ibadahnya adalah Imam Syafi'i, gitu. Jadi ikut betul lepas saya cakap ni. Kalau tak betul bagi tahu Pak. Bukan Imam Syafi'i Ustaz. Tetapi yang kita faham macam itu. Walau bagaimanapun, kita boleh ikut kepada mazhab yang lain. Mazhab Syafi'i, Hambali, Maliki, maka kita boleh, kecuali yang dibolehkan adalah yang telah dipersetujui oleh siapa? Iaitu oleh mufti, mufti kita. Dan mufti juga adalah mempunyai persambungan daripada beberapa mufti yang lain. Telah dipersetujui oleh semua mufti, maka barulah dipersetujui. Contoh, kita punya bayar zakat. Kita punya bayar zakat lah. Kalau diterangkan macam itu mudah senang. Mudah senang. Mudah senangnya macam mana? Bahawa kita dulu, kalau zaman kita yang kita tengok awal-awal tahun 60-an, 70-an, 80-an dulu, maka bayar zakat kita dengan menggunakan beras. Bapak-bapak pernah mikul beras tak? Untuk bayar fitrah zaman biyen. Ada Bapak? Tak ya? Bapak terus duit aja ya? Kalau begitu, tahun berapa tu Pak? Kita pun lupa lah digantinya duit itu tahun berapa. Itu maknanya maknanya kita boleh bermazhab kepada yang lain
Atas apa? Atas dasar untuk nak memudahkan segala urusan agama. Contohnya dulu masa saya pergi haji tahun 200, saya balik 201. Oh, ustaz pergi haji 2 tahun. Ya, benar. Pergi 200, balik 201. Sebab pergi bulan 12, baliknya bulan 1. Jadi 2 tahun. Wah, subhanallah, baik. Begitu. Jadi zaman itu saya pergi, dia punya ketuanya Tuan Haji Tahrir. Tuan Haji Tahrir yang pernah jadi mufti dulu kan. Jadi masa itu penerbangan haji Johor, percuma Johor. Alhamdulillah jadi Tuan Haji Tahrir. Sampai dekat Makkah sana, maka dapat arahan kita punya wuduk kena tukar daripada Syafi'i kepada Hambali. Kerana apa? Kerana nanti apabila sentuh kita tawaf dengan orang perempuan, wisrakaruan perempuan okey. Maka batal. Subhanallah. Maka kalang kabut. Kalang kabutnya kita berpindah kepada wuduk Hambali daripada wuduk Syafi'i. Subhanallah. Lah kau kon liren, Pak. Kalau gitu liren aja ya. Sebab panjang lagi nak cakap. Kita liren dululah. Ya Pak ya, kita sambung nanti di masa mendatang. Kok diberikan panjang umur, kesehatan, maka insyaAllah kita jumpa lagi. Jadi untuk nak memahamkan bagaimana sifat-sifat Allah itu, ya, sampai kepada kita baru ar-rububiyah. Belum lagi sampai kepada al-uluhiyah. Sebab itu kita kena ada di dalam dada kita. Ahli sunnah wal jamaah itu iman kita yang al-asyairah al-maturidiyah tadi, iaitu 3 imannya. Pertama iaitu asma' wa sifat yang kita telah terangkan sedikit-sedikit. Yang kedua ar-rububiyah yang kita faham segala kejadian di ada muka bumi langit itu adalah ciptaan Allah, Allah yang Maha Pencipta. Dan satu lagi al-uluhiyah. Al-uluhiyah itu yaitu Tuhan yang kita sembah. La ilaha illallah. Tiada Tuhan yang disembah kecuali Allah. Maka sebab itulah maka disebut al-uluhiyah. Ya, dan sifat ketuhanan Allah Subhanahu wa taala itu daripada banyak-banyak yang tiada terhingga banyaknya tadi tu cuma ada 2 aja sifat ketuhanan Allah Subhanahu wa taala. Oh, tadi tu sifat apa yang banyak-banyak tu Ustaz? Ya, tetapi disebut ketuhanan. Ada 2, satu istighna, yang kedua iftikar. Istighna itu kaya Allah Subhanahu wa taala dan iftikar itu berkehendak yang lain kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi sampai di situ dulu kita punya cerita pada malam ini. InsyaAllah kalau ada panjang umur maka kita jumpa lagi di masa yang mendatang. Tapi kalau ada kabar innalillah Ustaz Kamdani, ya innalillah wa inna ilaihi raji'un. Akhir kalam maka kita baca sama-sama tasbih kafarah dan suratul asr. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah wa bihamdi, subhanakallahumma rabbuna bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladzina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Shadaqallahul azim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.